Penganja Kejuruan Kapri Malaysia Safe AIM mencuasnya berharap dasar vaksinasi bagi atlet di bawah umur 18 tahun disegerakan. Pengarahnya Ron Hawk berkata, dalam kejuaraan Kapri sahaja hampir 90 pelumba yang berusia bawah 18 tahun belum lagi menerima vaksin sekaligus mengenepikan mereka daripada menikmati kemudahan bagi penerima vaksin. Jelas Ron Hawk, terdapat pelumba bawah 18 tahun ini turut mengambil bahagian pada perlumbaan luar negara yang kebanyakannya mewajibkan setiap peserta mengambil vaksin COVID-19. Antaranya pelumba seperti Hakim Danish dan Syahrul Izwar Mohd Syahril yang bersaing di European Talent Cup dan Asian Talent Cup berkemungkinan menerima impak negatif daripada situasi ini. Ini adalah kerana pihak kerajaan Malaysia telah memutuskan pada sementara masa ini untuk menunggu. So kita pun mengharapkan satu solusi akan didapati dengan cepat, sebab antara pelumba-pelumba ini mereka juga akan ke peringkat antarabangsa. Tambah Ron Hawk, saingan Kapri yang dijadual bersambung September depan bakal dijalankan dalam konsep gelembung sukan bagi menjaga keselamatan pelumba-pelumba terutamanya yang belum menerima vaksin.